Assalamualaikum, salam sejahtera. Kita bersua kembali dalam semasa 4. Kita mulakan dengan perkembangan COVID-19. Kes positif baharu turun semula di bawah angka 20,000 apabila mencatat 16,863 kes malam berbanding 20,923 pada Sabtu. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata daripada kes baharu yang dicatatkan semalam, 850 kes dimasukkan ke hospital. 362 atau 42.6% daripadanya adalah kategori 3, 4 dan 5, manakala 488 kes atau 57.4% adalah kategori 1 dan 2. Mengenai penggunaan fasiliti kesihatan khusus bagi kes COVID-19, dua negeri mencatat peratusan pengisian melebihi 50% bagi penggunaan katil unit rawatan rapi ICU, iaitu Kuala Lumpur dengan 63% dan Selangor 52%. Bagi pengisian katil di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC, tiada negeri yang mencatat penggunaan melebihi 50%.